Assalamualaikum anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah sebelum kita mulakan sesi ulang kaji sesi pembelajaran kita pada hari ini seperti biasa saya nak pesan kepada anda semua kita masih lagi belum menang dan jangan lupa ikut SOP. Ha langkah-langkahnya mudah saja. Jangan lupa kalau nak keluar daripada kawasan rumah tu pakai pelitok muka, hand sanitizer jangan lupa. Dan lagi satu, ha jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Okey, baiklah. Jadi sebenarnya hari ini kita akan belajar ha, macam tadi anda dah bersama dengan Akmal Nazri untuk pendidikan syariah Islamiah kertas 1 dan kali ini anda bersama dengan saya pula dan akan bersama dengan guru yang lain untuk kita mengulang kaji pula bagi pendidikan syariah Islamiah kertas 2. Ha. Ha, susah ke senang ke ah ha, yang itu Afiq tak boleh nak bagi jawapan sebab nanti kita akan bertanya sendiri dengan guru yang akan bersama dengan kita. Baiklah cikgu yang kali ini akan bersama dengan Afiq ha, beliau daripada sekolah menengah ha, sekolah menengah kebangsaan tinggi Ampuan Jemaah tapi kalau nak tahu dengan lebih lanjut apa kata kita sama-sama saksikan dulu profil cikgu dengan VT yang telah disediakan ini. Jom kita roll VT. Itulah dia profil cikgu yang akan bersama dengan kita seorang guru yang akan membimbing yang akan bagi tahu skill ataupun teknik macam mana nak menjawab bagi subjek pendidikan syariah Islamiah kertas 2. Dan sekarang saya dah bersama dengan Ustazah Nur Liza. Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi uh, wabarakatuh. Ustazah sihat? Alhamdulillah. Ya, yeah, okey macam tadi kita dah bersama dengan Akmal Nazri untuk kertas 1. Saya nak tanya juga pendapat Ustazah. Kertas 2 ni dengan kertas 1 yang mana lebih susah sebenarnya? Allah. Soalan afik hmm. cukup mencabar. <laughs> ha. Mencabar. Yang ya? pertama sekali mm -hmm bergantung kepada persiapan pelajar, yeah. bergantung kepada persiapan pelajar. Mm -hmm. Sebab apa? Sebab yang penting ialah penguasaan ilmu itu mm -hmm. dalam sama ada kertas satu maupun kertas dua. Uh, buku baik. teks tingkatan empat, buku teks tingkatan lima. Perlu hmm. dikuasai. Okey. Jadi kalau <laughs> macam tu, kalau kita nak tahu dengan lebih lanjut, nanti kita akan mulakan sesi pembelajaran kita bersama dengan Ustazah. Baik, saya happy. pun tak sabar juga nak tahu sebab saya waktu SPM saya tak ambil subjek ini Ustazah. Yeah. Tapi saya ada minat untuk tahu lebih tentang subjek Ay, ini. Jadi kita nak tahu juga apa kata pandangan maupun pendapat calon-calon SPM bagi subjek kita pada hari ini. Jom kita sama-sama saksikan. Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku syarie SPM al ingin memberikan beberapa tips untuk menjawab kertas syariah kertas 2. Jadi saya ingin memberitahu um, beberapa tips uh, seperti pertama kita perlu menekankan tentang topik-topik kita yang lemah. Yang kedua, uh, kita boleh bertanya uh, memperbanyakkan dengan mempertanyakan kepada guru mengenai topik-topik yang kita tidak faham yang ketiga, kita boleh uh, banyakkan pengetahuan kita dengan melalui pembacaan fakta-fakta uh, untuk kita menguatkan lagi fakta kita. Saya mengucapkan uh, selamat menjawab SPM pada minggu hadapan. Dan Assalamualaikum. Majalah Wajara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini saya nak cakap sikit tentang paper challenge Islamia kertas 2. And paper ni sebenarnya taklah sukar sangat untuk kita skor. As long as kita tahu cara tips-tips uh, untuk menjawab soalan-soalan uh, especially untuk soalan kebat dan apa berdasarkan pengalaman untuk skor syariah ni kita boleh fokus more on soalan kebat and good luck to SPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya selaku pelajar yang mengambil kertas 2 pendidikan syariah Islam nak mengatakan yang kat sini kertas 2 uh, ni tak adalah sesama mana sebab dah ada dah pun format dan uh, ada dah tips-tips uh, dan uh, ustaz-ustazah akan beri pelbagai inisiatif uh, untuk pelajar-pelajar uh, skor uh, kertas dunia ini uh, seperti teknik-teknik uh, kebat, -teknik kaedah-kaedah pengskoran ada banyak tajuk-tajuk menarik uh, seperti uh, hukum persyarak dan sebagainya anda akan belajar bagaimana untuk mensahabatkan hukum-hukum dan dari situ kita akan belajar um, kehebatan para para ulama mengkabarkan hukum-hukum syarak dan uh, saya ucapkan good luck untuk semua dan stay safe. Itulah dia pandangan maupun pendapat bagi calon SPM tentang subjek yang kita akan ulang kaji pada hari ini iaitu Pendidikan Syariah Islamiah Kertas 2. Baik Ustazah, Ustazah dah bersedia untuk InsyaAllah Mulakan sesi pembelajaran kita Tapi Ustazah saya ada surprise untuk Ustazah okay. ha, Kita tak akan belajar bersendirian di studio pada hari ini Saya ditemani dengan ramai pelajar Antaranya ada lebih kurang Antara lima ataupun enam orang pelajar Yang akan bersama dengan kita Untuk sesi ulang kaji kita pada hari ini Jom kita tengok Siapakah? Ah, ha, itulah dia Keenam-enam pelajar Assalamualaikum Sehat? Dengar tak? Dengar saya tak? Okey. Alhamdulillah. Okey. Okay. Oh, kita, tadi saya cakap kita cakap ada lima atau enam ni lebih eh. Nabil Iman tak tak buka kamera tak apa. Okey. Ah uh, boleh eh kita berkenalan dulu lah ustazah bersama dengan pelajar yang ada Silakan ni. Okey, yang pertama kita ada Nabil Iman. Uh, okey, tak apa mungkin ah. dia belum bersedia. Tak apa kita ada Nurul Huda kita ada Iman Nabila, Auni Nabiha, Syafiq Hakimi, Nur Muhammad Ihsan dan yang bawah sekali Nabil ya. Betul ya? Ah, ha, saya kat sini. Ah okey. Oh ada dekat bawah rupanya. Okey, ada cukup. Betul lah kita ada enam orang. Baik ustazah. Tanpa membuang masa kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Uh, Ustazah pun dah kena pelajar. Saya serahkan kepada Ustazah sepenuhnya. Silakan. Okey, terima kasih Afiq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita akan fokuskan pada pendidikan Islam, pendidikan syariah Islamiah kertas, kertas dua. Okay. Ya? Baiklah, anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian, insyaAllah pada hari ini fokus kita ialah pada soalan yang melibatkan kertas dua. Yang melibatkan kertas dua dan anak-anak pelajar pastinya tahu pendidikan syariah Islamia dua jam tiga puluh minit. Dalam subjek, dalam pendidikan syariah Islamia kertas dua ni dengan dua jam tiga puluh minit ini anak-anak wajib menjawab lima soalan sahaja. Dan kalau kita lihat dalam kertas dua ini mengandungi enam soalan, hanya wajib jawab lima. Jadi dengan kata lain, anak-anak hanya menggunakan 30 minit untuk satu-satu soalan. Ha, sebelum kita mulakan okay. sesi ulang kaji kita pada hari ini, apa kata kita, sebab tadi ada juga yang pesan pada saya, dia kata, Afiq, bagilah saya rehat kejap, dia nak ambil buku nota. Okey. Ha, yang dekat rumah. Baiklah, tanpa membuang masa, kita berehat terlebih dahulu dan kita jumpa lagi selepas ini. Boleh minum-minum dan standby apa saja nota ringkas untuk catat apa saja pesanan daripada Ustazah pada hari ini. Baiklah, kita berehat terlebih dahulu, kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. kepentingan jarak sosial dalam pencegahan COVID-19. Jarak sosial merupakan satu cara yang berkesan untuk memutuskan rantaian penyebaran COVID-19. Bagaimana anda boleh melakukannya? Membuat pembelian atas talian seperti barang keperluan, makanan dan membuat pembayaran atas talian seperti bil, utiliti dan pinjaman bank. Jika terpaksa berurusan di luar, pastikan anda mengamalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain seperti membeli makanan di restoran, mengisi minyak di sesin minyak, membuat urusan di ATM atau bank, membeli barang keperluan di pasar raya, menggunakan kemudahan pengangkutan awam, membeli ubat di farmasi. Jika membuat pembayaran di kaunter, guna pembayaran elektronik secara paywave seperti kad kredit, kad debit dan e-wallet. Anda Busan! Lakukan aktiviti fizikal di rumah seperti melakukan regangan, berjalan sekitar rumah, berlari setempat, naik dan turun tangga, lompat tali dan berkebun. Jangan anjur atau hadir majlis sosial atau keagamaan seperti majlis hari jadi, majlis perkahwinan dan ceramah agama. Anda juga boleh berinteraksi dengan orang luar melalui aplikasi atas talian seperti Skype, WhatsApp, video call dan FaceTime. Letakkan tangan di dada sebagai tanda hormat dengan ucapan salam bagi menggantikan bersalaman dan bersentuhan. Jauh semita namun kekalkan interaksi. Bersama-sama putuskan rantaian COVID-19. kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Ha, jadi ingat jangan lupa untuk ikut SOP kita gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan jaga jarak anda bersama dengan individu lain. Baiklah kita dah masih lagi bersama dengan Ustazah Nur Liza. Silakan Ustazah kita mulakan sesi ulang kaji pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian, pada hari ini kita akan fokus kepada kertas dua sebagaimana kita sebut tadi. Dan kalau kita lihat daripada enam soalan itu, soalan satu biasanya adalah berkaitan dengan akidah. Soalan dua berkaitan dengan usul fik. Manakala soalan tiga adalah soalan yang berkaitan dengan ayat hukum seterusnya hadis hukum. Soalan kelima fik dan pastikan soalan 6 adalah soalan yang bercampur antara sejarah perundangan Islam, fiqah, akidah dan lain-lain. Jadi anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian, kita terus kepada bentuk soalan dalam pendidikan syariah Islamiah. Jadi anak-anak pelajar, daripada respon terhad dan juga respon terbuka, saya nak tanya Iman, mana satu yang Iman suka antara respon terhad dengan respon terbuka? Silakan Iman. Silakan, Iman. ...kebentuk soalan respon terbuka. Subhanallah. Memang tidak dinafikan. Yeah. Ramai pelajar suka kepada respon terhad. Namun kita jangan lupa dalam soalan pendidikan syariah Islam... ...yang kertas dua uh -huh. mengandungi kedua-duanya sekali. Baiklah, marilah kita teruskan pembelajaran kita. Kita cerita dulu pasal respon terhad. Sebab respon terhad juga tidak kurang banyaknya dalam soalan kertas dua. Baiklah macam mana cara nak jawab respon terhad. Hmm. Okey, kalau kita tanya Ehsan, Ehsan. pada uh, ya pada pandangan Ehsan, macam mana Ehsan petua Ehsan menjawab respon terhad? Silakan Ehsan. Ha. Macam mana Ehsan? Selalunya saya akan uh, hafal semua nota-nota yang ada dalam buku teks dan juga nota yang diberikan oleh urus Oh, itu okay, dia. Cara yeah. petua dia. Pelajar-pelajar ha. Smap Kajang memang excellent. Jadi, <laughs> antara petuanya ialah bila kita lihat bahawa ia adalah fakta yang tidak berubah. Jadi, kalau Ehsan guna menghafal fakta yang terdapat dalam buku, itu adalah satu cara yang terbaik. Kerana tiada jawapan yang munasabah untuk respon terhad. Eh? Dengan kata lain, buku teks adalah rujukan yang paling utama sama ada tingkatan 4 mahupun tingkatan 5. 5. Ingat, tiada jawapan jawapan yang selain dari pada skema tidak diterima. Namun pelajar-pelajar tidak semestinya menghafal bulat-bulat anak anak pelajar juga boleh memanfaatkan ingatan dan juga kefahaman dalam menjawab soalan respon terhad. Mari kita teruskan. Okey, apa soalan-soalan yang terkandung dalam respon terhad? Saya rasa uh, suka untuk Nabila Nurul Huda bacakan apa soalan yang terkandung dalam respon terhad ini? Silakan. Satu. Okay, silakan Nurul Huda. Follow me. Uh, nombor satu, maksud. Mm -hmm. Ya, yeah, nombor dua? Uh, nombor dua, sebab menuzul. Yeah. Nombor tiga, istimewa hukum. Nombor empat, syarat. Nombor lima, rukun. Nombor enam, jenis. Nombor tujuh, ciri. Nombor lapan, bahagian. Nombor sembilan, hukum. Nombor se sepuluh pendapat ulama. dan nombor sebelas sejarah. Baik. Terima kasih Huda. Terima kasih. Jadi baiklah. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat di sini juga terdapat untuk soalan respon terhad terdapat juga jenisnya antaranya ialah soalan soalan berkaitan dengan maksud sebab nuzul dan seterusnya. Mm -hmm. Jadi anak-anak pelajar inilah cabarannya untuk Anak-anak pelajar mengingatkan tentang fakta-fakta untuk respon terhad ini. Baiklah kita teruskan kita teruskan kepada, okey kita teruskan kepada soalan kita hari ini. Uh -huh. Kalau kita lihat dalam uh, paparan kita iman rasa sesuai sangat kita soal iman untuk soalan nyatakan maksud iman oh. ya yeah, bersesuaian dengan nama beliau ya yeah, eh. bersesuaian dengan maksudnya iman okay, Nabil iman silakan ah uh, eh ah uh, boleh dengar ah uh, maksud maksud iman ialah dengar-dengar dengar dengar teruskan Maksud iman ialah membenarkan dalam hati. Uh, boleh, boleh iman uh -huh. uh, membenarkan dalam hati. Mhm. Uh, membenarkan dalam hati, mengakui dengan lisan dan melakukan dengan amalan zahir. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah, tahniah iman. Okey, terima kasih Nabi Iman. Okey, mari kita tengok jawapannya. Uh -huh. Jadi, anak-anak pelajar yang saya kasih sekalian untuk menjawab soalan ta'rif ini, pastikan pastikan jawapannya adalah lengkap. Macam yang Iman sebut tadi, uh -huh. Iman sebut pengakuan atau takrir atau ikrar dengan lisan. lisan. Ada di situ. Uh -huh. Lepas tu membenarkan di dalam hati ada juga dan akhir sekali dibuktikan dengan amalan zahir. Ketiga-tiga itu mesti disebut dengan lengkap supaya anak-anak pelajar akan mendapat markah yang paling baik dan target kita bukan setakat A tetapi target kita A+. Jadi untuk sekali lagi saya ulang bahawa untuk menjawab takrif pastikan fakta mesti lengkap itulah cabaran-cabaran pelajar untuk soalan respon terhad. Okey baiklah kita teruskan kepada Okey. Okey. Pahala pula uh, untuk kita kukuhkan lagi pembelajaran kita tentang maksud, takrif dan pengertian. Okey, siapa nak jawab maksud pahala? Ah, siapa yang nak jawab? Tadi dah lelaki kita pilih perempuan pula ustazah. Okey, silakan. Siapa yang belum ya? Siapa yang belum jawab lagi? Uh, Auni. Auni Nabiha. Auni. Okey, silakan. Auni. Uh, maksud pahala adalah... Uh, ...ganjaran yang diberikan uh -huh. Allah... ...kepada hamba... ...apabila uh, mereka melakukan... ...suruhannya dan meninggalkan larangannya. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih, Auni. Terima kasih, Auni kerana... Auni telah menjawab dengan selengkap lengkapnya uh -huh. bagi takrif pahala, Auni dah jawab ganjaran baik uh -huh. yang dikurniakan oleh Allah. Ini pelengkap sahaja uh -huh. kerana mematuhi perintah Allah dan jangan lupa untuk kita mendapatkan pahala bukan sahaja kita mematuhi perintah Allah tetapi juga meninggalkan sesuatu yang di Larang nah, oleh Allah. Jadi lengkaplah dan kebiasaannya Umarka untuk takrif ini dua dan perlu diingatkan soalan takrif ini kerap keluar dan kebiasaannya tiap-tiap bahagian hmm. mempunyai soalan takrif. Baiklah boleh kita teruskan nabil iman? Boleh. Boleh. Okey. Jangan malu-malu ada apa-apa soalan tanya okay. je. Okey. <laughs> Seterusnya kita pindah kepada Soalan tadi kita sebut dalam soalan respon terhad mm -hmm. ada syarat. Ha, jadi sekarang ni soalan yang Ustazah nak tunjukkan ialah nyatakan dua syarat berkemampuan. Uh, Nurul Huda, biasanya berkemampuan dekat sini merujuk kepada apa Nurul Huda? Merujuk... Um, kemampuan untuk perempuan ke? Dia merujuk berkemampuan ini merujuk kepada bab apa? Oh, Haji. Alhamdulillah anak-anak sebab Kajang memang menguasai tajuk. Biasanya bila sebut berkemampuan ini adalah merujuk kepada bab haji. Jadi anak-anak untuk menjawab soalan kertas dua ini, pastikan anak-anak betul-betul membaca sampai habis. Sebab ada ada syarat berkemampuan untuk lelaki dan perempuan. Dan ada syarat yang khusus bagi perempuan sahaja. Sebab tu anak-anak, kalau kita tengok seterusnya, kita tengok syarat berkemampuan untuk lelaki dan perempuan lain. Contohnya mempunyai tambang pergi balik. Kita nak hmm. pergi haji kena ada tambang. Mempunyai kenderaan pergi balik. Bukan mesti beli kapal terbang baru ada kapal terbang baru kita boleh pergi hmm. ataupun boleh balik. Tetapi maksudnya penyediaan tu ada. Seterusnya aman perjalanan pergi dan balik. Jadi kita tengok di sini. Kenapa Malaysia sekarang ni tidak hantar orang untuk mengerjakan haji kerana terdapat penyakit yang berjangkit. Sebab itu anak-anak pelajar bila kita mempelajari pendidikan syariah Islamiah, kita akan faham kenapa mereka menentukan macam tu walaupun haji itu merupakan rukun. Dan akhir sekali syarat untuk lelaki dan perempuan mesti sihat tubuh, tubuh badan sebab tu mana-mana yang ada penyakit uh, bukan tidak digalakkan tetapi sudah tidak memenuhi syarat berkemampuan. Jadi sekarang ni mari kita soal apakah syarat khusus? Kita berbalik kepada soalan tadi syarat khusus untuk perempuan tadi. Silakan. Uh, saya rasa kita kena soal so, Syafiq. Siapa, Syafiq. Syafiq. Uh, ah yeah. ya, silakan, silakan Syafiq. Syafiq syarat untuk, um, untuk perempuan ialah yang pertama mesti mendapat keizinan daripada suami atau wali yang kedua dia juga mesti syarat um, perempuan dia juga mesti mempunyai um, Laki -laki dapat satu lah. Alhamdulillah, dapat satu tak, tak, tak apa. apa. Syafiq dapat satu, Syafiq dah dapat dua markah. Dapat sebahagian daripada markah. Tak apa, Syafiq boleh cuba lagi. Hmm. Okey, baiklah. Kita teruskan. Apa lagi satu selain daripada... Selain daripada mendapat izin daripada wali. Eh? Yang pertama iaitu mendapat izin daripada suami ataupun wali. Bagi yang belum bersuami maka wali mungkin ibu atau mungkin bapanya. Baiklah dan satu lagi ditemani oleh suami ataupun mahram. Jadi itulah dia antara dua syarat berkemampuan khusus bagi jemaah perempuan. Jadi anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian, pastinya anak-anak pelajar memahami perbezaan antara soalan yang lebih terbuka dan juga lebih khusus kat sini adalah khusus untuk perempuan. Okey, seterusnya. Kalau tadi kita dah ada maksud, uh -huh. kita dah ada syarat, uh -huh. sekarang ni kita pergi kepada ciri. Kita tengok soalannya. Jelaskan dua ciri bakal isteri. Wow, hot sangat ni. Afiq, <laughs> ya dah saya. kahwin ke belum Afiq? Belum, saya belum berkahwin. Allahu <laughs> Akbar. Afiq, agak-agaknya ya, lah. Uh -huh. Apakah ciri bakal isteri uh, yang Afiq nak pilih? Yang penting, yang penting adalah Islam. Ya, yeah, mm -hmm. okey, bagus. Agama. Okay. Uh, kemudian uh, latar belakang uh, keluarganya. Okey. Ah uh, saya boleh dapat dua jelah. Okey. Dia minta dua. Ah <laughs> uh -huh. uh, maknanya Afiq dah dapat markah dekat situ. Kita tengok jawapannya. Ya. Yeah. Afiq sebenarnya Afiq dah Jawab dah apa yang dikehendaki mm -hmm. agama. Baik. Ah, kadang-kadang anak-anak pelajar boleh menggunakan bahasa sendiri. Oh, baik. ayat sendiri, tapi mm -hmm. yang penting isi itu ada. Mm. Ah, walaupun Afiq menggunakan bahasa sendiri mm -hmm. tapi sebenarnya dah masuk kepada isi oh. jawapan baik. tersebut. Afiq ada sebut juga keturunan tadi. Ya. Yeah. Ya, yeah. Afiq jangan lupa selepas ni mm -hmm. ah ini ciri-ciri untuk Afiq cari. Isteri. isteri ah okey seterusnya ialah sekufu ah hmm. okey kita tengok siapa faham sekufu ah ni bagi ha. bagi pelajar lelaki lah. bagi pelajar ah, lelaki dia suka lah. tajuk ni kita tanya Ehsan. Nurul lah. Ehsan Nur Ehsan ah, ah. mesan hari ini okay, Ehsan silakan terangkan apa itu sekufu ni silakan lima maksud sekufu tu adalah suami dan isteri mempunyai taraf yang sama Hmm. Jadi contohnya lelaki itu tak boleh nak miskin sangat ataupun perempuan itu tak boleh nak tak perempuan, -perempuan sangat. Hmm. Dia mesti sama-sama. Baiklah, terima yeah. kasih Ehsan. Jawapan yang cukup mantap tentang sekufu. Iaitu ada persamaan antara suami dan mm. isteri. Kadang-kadang mungkin dari segi hartanya. Kadang-kadang mungkin dari segi pendidikannya dan satu lagi ialah bukan daripada kaum kerabat terdekat uh, kaum kerabat terdekat, terdekat ya hmm. jadi uh, dalam Islam pun sebenarnya menentukan ini dari segi kesihatan juga ada sebabnya kenapa kita tidak digalakkan untuk kaum kerabat terdekat baiklah anak-anak pelajar boleh kita teruskan ke Afiq, kita boleh. boleh teruskan? Boleh, tak ada oh, masalah. Oh, alhamdulillah boleh. kita teruskan Afiq. Eh? Boleh, terima kasih. Ini rukun. Ha, hmm. rukun. Dalam pendidikan syariah Islamiah kita ada satu bab yang ada kalanya pelajar sebut susahnya ustaz usul fik, tetapi pastinya anak-anak di depan saya ni tak gentar dengan tajuk ijmak. Okey. Auni, ingat lagi ijma' tu apa? Um, ijma' tu adalah perse, per, persepakatan antara ulama. Ya, yeah, bagus. Memang excellent. Kita tengok rukun ijma'. Ah, rukun ijma', ahli ijma', persepakatan dan juga hukum. Itu yang paling ringkas sekali ataupun petua macam mana anak-anak perlu mengingat fakta yang katanya terlalu banyak dalam buku teks tapi ingat perkara ini boleh dimudahkan dengan cara anak-anak memahami konsep tajuk tersebut okey baiklah kita teruskan kepada soalan bentuk respon terhad lagi uh -huh. iaitu perbezaan okey baiklah okey anak-anak untuk menjawab soalan perbezaan ini, ada beberapa syarat yang kena dipatuhi. Antaranya, okay, dibuat dalam bentuk jadual. Walaupun tidak wajib, tetapi ada faedahnya nanti untuk anak-anak sekalian. Okey, seterusnya dalam aspek yang sama. Ha, nanti kita tengok contoh. Kalau hanya sebahagian saja, ingat, nampak? tiada markah. Ah ya, tiada markah. Baik. Kenapa kalau sebahagian sahaja tidak di tiada markah hmm. kerana calon-calon tidak dapat membezakan perkara yang nak disebut. Baiklah, kita terus kepada soalan. Baik. Jelaskan dua perbezaan antara korban dan juga akikah. Ingat perbezaan. Ya. Kalau kita tengok dekat sini, uh -huh. kita faham kat sini tentang kor Ini bab fiqah. Okey. Iman. Ya, Iman. Ha, ceria sungguh anak-anak soleh solehah ni. Silakan, Iman. Apa dia perbezaan antara korban dan akikah? Silakan, Iman. Korban dilakukan pada hari raya korban dan hari-hari tasyrik. 7 hari selepas kelahiran anak. Okey. Alhamdulillah. Cemerlang sangat. Yeah. Eh? Terima kasih, Iman. Ha, terima kasih, Iman. Okey. Baiklah. Kenapa saya sentuh tadi, perbezaan itu mesti dalam aspek yang sama. Dalam aspek yang sama, contohnya... Uh, yang pertama ialah dilakukan pada hari raya Aidilfitri. Ini merujuk kepada waktu. Yang ini dilakukan pada bila-bila masa. Bila benda ataupun aspek yang sama maknanya pelajar-pelajar berjaya membezakan dari segi waktu. Kalau yang kedua ni Afiq, dari segi uh -huh. apa ni Afiq? Yang kedua. Ya. Yeah. Silakan Ustaz. Saya pun tak okay. pasti. Dari segi tujuan. Ah. Mm -hmm. uh, dari segi tujuan? Tujuan korban mengenang peristiwa pengorbanan Nabi Ibrahim. Ibrahim. Apa pula tujuan akikah? Tanda syukur. Afiq belum ada anak kan? Belum. Uh, belum belum ada. Kami, anak buah ada. Uh, anak buah ada. Jadi rasa tanda syukur atas, atas tuniaan, kurniaan. Anak. Allah Subhanahu Wa Taala tentang anak tadi. Okey baiklah cara agihan pula. Ha uh -huh. cara agihan kalau daging korban secara mentah. Kalau daging uh, akikah dimasak. Jadi anak-anak uh -huh. pelajar bila kamu boleh membezakan dalam aspek yang sama maknanya anak-anak dapat markah yang paling terbaik sebab sebab menjawab Soalan dengan dengan tepat. Jadi Ustazah, saya nak tanya sekiranya lah uh, pelajar tersebut salah. Uh, klasifikasikan jawapan mereka tujuan di bawah dan tidak selari okay. adakah mereka kehilangan markah ustaz okey soalan yang selalunya bila uh -huh. ustaz bagi seminar uh -huh. itulah antara soalan yang disoal afiq okay. macam biasa dengan drama ha? ustaz okey <laughs> baiklah uh -huh. okey sekiranya sekiranya contohnya korban dilakukan uh -huh. pada hari raya aidiladha dan hari Tashrik. Tiba-tiba dalam ruang sini uh -huh. tanda syukur atas kurniaan, kurniaan anak. anak maka dianggap salah. salah. Kedua-duanya dianggap salah sebab saya sebut tadi calon tidak dapat membezakan dalam aspek yang sama. Baik. Jadi itulah uh, antara syarat uh -huh. macam mana kita nak menjawab soalan perbezaan. Baik. Okey. Okey ustazah, sebelum kita teruskan sesi ulang kaji dan juga pembelajaran bersama dengan ustazah Noliza, kita saya nak minta izin terlebih dahulu. Okay. Saya nak berehat terlebih dahulu dan kita sambung lagi selepas ini. Dan tapi saya nak pesan kepada calon-calon SPM di luar sana jangan lupa ikut SOP kita sebab kita masih lagi belum menang. Jaga SOP, jangan lupa pelitup muka, hand sanitizer, cuci tangan selalu dan pastikan jaga jarak anda sekurang-kurangnya 1 meter bersama dengan individu yang lain. Baik, kita berehat terlebih dahulu. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam road to success SPM 2020. Kepentingan jarak sosial dalam pencegahan COVID-19. Jarak sosial merupakan satu cara yang berkesan untuk memutuskan rantaian penyebaran COVID-19. Bagaimana anda boleh melakukannya? Membuat pembelian atas talian seperti barang keperluan, makanan dan membuat pembayaran atas talian seperti bil, utiliti dan pinjaman bank. Jika terpaksa berurusan di luar, pastikan anda mengamalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain seperti membeli makanan di restoran, mengisi minyak di stesen minyak, membuat urusan di ATM atau bank Membeli barang keperluan di pasar raya. Menggunakan kemudahan pengangkutan awam. Membeli ubat di farmasi. Jika membuat pembayaran di kaunter, guna pembayaran elektronik secara paywave seperti kad kredit, kad debit dan e-wallet. Anda bosan? Lakukan aktiviti fizikal di rumah seperti melakukan regangan, berjalan sekitar rumah, berlari setempat, naik dan turun tangga lompat tali dan berkebun. Jangan anjur atau hadir majlis sosial atau keagamaan seperti majlis hari jadi, majlis perkahwinan dan ceramah agama. Anda juga boleh berinteraksi dengan orang luar melalui aplikasi atas talian seperti Skype, WhatsApp, video call, dan FaceTime. Letakkan tangan di dada sebagai tanda hormat dengan ucapan salam bagi menggantikan bersalaman dan bersentuhan. Jauh semita, namun kekalkan interaksi. Bersama-sama putuskan rantaian COVID-19. dalam Road to Success SPM 2020. Ha, ah, tadi nampak juga ada seorang tu. Ah, ha, bagus gunakan pelitup muka, hand sanitizer, cuci tangan selalu. Bagus sangat. Okey, kita nak sambung lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Ustazah Nur Liza. Silakan Ustazah. Okey, okay. baliklah. Terima kasih Afi. Saya teruskan. Uh -huh. Saya teruskan dengan hukum dan alasan. Anak-anak pelajar yang dikasih sekalian oleh kerana oleh kerana kadang-kadang kita ni terpengaruh dengan kemelayuan terlupa dia belajar dalam pendidikan syariah Islamia ini ada hukum taklifi contoh contohnya contohnya ialah nyatakan hukum dan alasan Ismail menunaikan solat isyak ketika ketika berada pada tahyat akhir beliau teringat bahawa dia terlupa membaca tahiyat awal agak-agak apa hukumnya dekat sini hmm. soalan hukum dan alasan jadi anak-anak pelajar saya tak boleh nak uh, adakah ada nak jawab Auni? apa apa jawapannya Auni? silakan um, jawapannya adalah sah kerana okay. uh. tahiyat um, tahiyat awal merupakan sunat saja sunat okey baiklah bagus solatnya adalah sah kerana tahiyat awal adalah sunat. Cuma saya nak ingatkan di sini kadang-kadang anak-anak pelajar ini menggunakan istilah Melayu contohnya solat is, uh, solat Ismail boleh. Hmm. Tak boleh. Dalam pendidikan syariah Islamnya, mesti menggunakan perkataan-perkataan yang hukum taklifi seperti sah, wajib, haram, makruh dan sebagainya. Barulah dia dapat Markah. Baiklah kita teruskan kepada sebab nuzul untuk ulang kaji untuk sebab nuzul pastikan pastikan ada nama nama kena tepat. Eh tiap-tiap uh, uh, pelajaran kita ada biasanya ada nama peristiwa yang berlaku cerita seterusnya dan penutup cerita. Ingat anak-anak pelajar. Penutup cerita kadang-kadang berupa aduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kadang-kadang adalah merupakan jawapan. Jadi kita teruskan kepada contohnya. Eh, nak bagi laju sikit, kita tengok terus contohnya. Uh -huh. Ada pergaulan dalam rumah. Dalam pendidikan syariah Islamia, kita ada ada pergaulan dalam rumah. Misalnya, apakah sebab nuzul untuk ayat ayat ini? Jadi tadi kita dah sebut biasanya nama siapa watak yang terlibat untuk sebab nuzul ini iaitu Asma binti Marsad. Apa yang berlaku? Yaitu seorang hamba telah masuk ke bilik beliau, masuk ke bilik Asma. Lepas tu bila dia masuk? Dia masuk pada waktu yang tidak disukai dan tengok penutup cerita beliau memberitahu Rasulullah. Jadi kita sebut tadi penutup cerita kadang-kadang berupa aduan dan kadang-kadang berupa jawapan Nabi. Dan kita tengok kenapa sebenarnya dalam Islam ada waktu yang dilarang dan apa waktunya? Antaranya ialah waktu yang dilarang masuk ke dalam bilik orang lain ataupun dengan kata lain ibu bapa adalah sebelum subuh, waktu tengah hari dan juga malam selepas isya adalah hikmahnya di situ kita tak boleh nak cerita panjang di sini okey dan seterusnya untuk respon terhad ini istimbat hukum eh dilajukan sikit kita ingat ada lafaz ada huraian kepada lafaz ada kaedah dan juga hukum cuma saya nak ingatkan di sini di sini hukum istilah hukum taklifi Okey, kita tengok terus kepada contoh. Contohnya ialah kita tengok cara mengistimbatkan hukum berbuat baik kepada ibu bapa. Apa perkataan yang kita akan gunakan untuk hukum berbuat baik iaitu lafaznya wa qada bermaksud Allah memerintahkan. Lepas tu kaedahnya ini lafaz ini maksud ataupun ini huraian kepada lafaz yang ini adalah kaedah ataupun formula setiap perintah menunjukkan hukum wajib. Dan di sini saya ingin tekankan oleh itu hukum berbuat kebaik kepada ibu bapa adalah wajib. Ha. Oleh itu kita hendaklah berbuat baik kepada ibu bapa salah kerana tidak mengandungi hukum taklifi yang jelas. Jadi, anak-anak pelajar yang saya kasih kita teruskan kepada soalan respon terbuka. Supaya kita memenuhi citarasa anak-anak tadi, uh -huh. dia lebih suka kepada soalan respon terbuka. Kenapa mereka suka? Kerana jawapannya adalah terbuka, tidak terikat dengan skema jawapan yang munasabah di diterima. Suka tak Afiq jawab soalan macam eh, ni? Eh, suka Ustazah. Suka kan? Kita hmm. boleh istilah pelajar-pelajar, hmm. kita boleh goreng. Yeah. Namun kena ingat, dalam pendidikan syariah Islamia menggoreng kena ada ilmu. Kalau tak hangus nanti. Baiklah, kita teruskan. Okey, antaranya hikmah, faktor, sebab, kesan, cara mengatasi kemahiran berfikir dan juga kebat. Jadi inilah soalan-soalan yang pelajar-pelajar suka dan memang ada dalam soalan dan memang memerlukan kepada pelajar menjawab menggunakan idea yang bernas. Okey. Baiklah, antara contohnya, antara contohnya terangkan dua cara cara manusia bersyukur. Anak-anak pelajar pastikan anak-anak memahami konsep Contohnya di, di sini ialah konsep bersyukur terhadap nikmat laut. Macam mana kita nak menunjukkan si, sifat su, syukur kita terhadap laut? Hmm. Ha, mari kita tengok Ya. Ha. Yeah. Apa kata kita tanya dengan pelajar-pelajar yeah. yang ada? Ha, tapi kita serah kepada susah-susah nak pilih siapa susah. Uh, <laughs> siapa yang belum? Siapa ya? Uh, saya rasalah yang belum huda ah. ni huda ni senyum uh -uh, huda, hmm. huda silakan huda silakan huda uh, a pada pendapat saya cara manusia untuk bersyukur terhadap nikmat laut dan sungai adalah dengan menjaga uh, kebersihan laut dan sungai uh, selain itu uh, eh seser dah dapat satu cara. Okey bagus Huda. Baik, terima kasih. Uh, terima kasih Huda. Mungkin sebab secara ter, tergesa-gesa mm -hmm. macam ni, bila Huda dapat satu itu pun telah cemerlang. Eh, mungkin dalam peperiksaan nanti Huda lebih baik lagi ayatnya. Okey, kita tengok jawapannya. Macam yang Huda sebut, antaranya ialah menjaga kebersihan laut. Ingat, bila soalan terangkan ada isi Mesti ada huraian. Ha. Hmm. Macam mana jaga kebersihan laut huraiannya? Dengan tidak membuang sampah. Jadi jelas. Bila kita cerita bahawa aa, awak ni kena jaga, aa, macam mana cara awak bersyukur? Kita hendaklah menjaga kebersihan dengan apa? Dengan tidak membuang sampah. Ataupun boleh juga melakukan aktiviti-aktiviti yang tidak merosakkan sungai tersebut. Mm -hmm. Dalam pendidikan syariah Islamia sebenarnya diajar perkara-perkara ini supaya mereka lebih menghargai alam sekitar. Baiklah kita teruskan. Uh, saya rasa blok yang terakhir ni kita akan terus kepada petua. Ha. Mm -hmm. Antara petua ataupun kata kunci yang selalu boleh kita gunakan untuk punca sebab dan juga faktor sangat mudah oleh kerana uh, perkataan ataupun jawapan iman yang kukuh ini contohnya perkara positif contoh yang paling mudah apakah faktor yang mendorong seseorang suka berbuat baik kepada ibu bapa contoh uh -huh. apa positif uh, apa perkaranya iman yang kukuh pengetahuan agama sebab dia tahu bahawa bila ber, berbuat baik kepada ibu bapa dia akan jadi dapat pahala dan sebagainya. Jadi kesemua ini adalah jawapan-jawapan yang boleh digunakan untuk punca sebab dan juga faktor. Cuma kena hurai lafik hmm. sebab kita akan menjawab soalan seterusnya. Baik. Kalau yang untuk perkara yang negatif pula? Ha kalau tadi iman yang kukuh ini iman yang lemah. Mm -hmm. Kenapa terjebak dalam arak contohnya? Eh, jadi jawapannya ialah iman yang lemah, kurang didikan, agama. agama. Okey, baiklah. Macam mana cara mengatasinya pula? Ah, cara mengatasi kalau iman lemah tingkatkan iman. Baiklah anak-anak pelajar kita terus kepada sesi yang seterusnya mm -hmm. kebat. Ah. ah, ini yang paling pelajar takutnya. Zaza. Ah, ya. Yeah. Dulu memang kita takut Afiq. Mm -hmm. Tapi sekarang pelajar menunggu-nunggu soalan kebat. Yeah. Betul tak Ehsan? Betul Ehsan. Betul. Betul. Betul, menunggu-nunggu soalan kebat. kebat. Ah, okey baiklah. kita kena ada teknik juga. Ya. Yeah. Ah, cara okay. untuk kita menjawab soalan-soalan kebat ni. Okey, kita teruskan kepada soalan kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Namun anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian, sebenarnya hmm. kebat ini juga ada arasnya. Kadang-kadang aras yang sederhana ataupun rendah saja yang anak-anak pelajar boleh berfikir tanpa memerah otak yang yang lebih. Saya ambil contoh sebelum saya ambil contoh, mari kita kenal soalan kebat. Boleh? Hmm. Boleh. Boleh nabil. Kita kenal dulu soalan Boleh. kebat. Boleh. Bagus. Okey, baiklah. Sebelum kita kenal, ha ni. mana mana soalan pun baca soalan kita kenal sama ada soalan itu berbentuk analitik ataupun holistik. Ah itu penting. Baca serta teliti keseluruhan maklumat. Sebab dalam soalan kebat disediakan stimulus. Yeah, dalam mm -hmm. soalan kebat disediakan stimulus kenal pasti tajuk. Apa maksudnya kebiasaannya? Tadi saya sebut soalan satu tentang akidah, kebatnya juga tentang akidah. Mm -hmm. Dan jangan lupa anak-anak pelajar merangka jawapan. Baiklah kita teruskan kepada ya yeah, kalau kita teruskan kepada teknik menjawab analitik. Mm -hmm. Untuk jawapan analitik mudah sahaja isi dan fakta. Ah ha, itu sahaja. Ha. Kalau isi dan fakta macam mana nak gabungkan isi dengan huraian ini? Kena ada kabus atau tidak ada kabus pun tidak ada masalah. Apa dia kabus? Ah ha, ni. Kerana agar bagi untuk supaya dan seperti. Ini antara contohlah. Macam hmm. mana anak-anak boleh sambung supaya ia menjadi Isi dan juga huraian. Boleh kita tengok contoh, Hafiz? Boleh. boleh. Okey, baiklah. Silakan. Kita teruskan. Ini antara soalan SPM yang telah uh, telah uh, ada. Contohnya, uh, ini soalan kebat. Uh -huh. Kalau kita tengok di sini ialah markahnya ada enam. Tinggi itu soalan kebat. Markah enam. Soalan mudah saja, Anak-anak, untuk menjimatkan masa, anak-anak boleh baca dulu. Baca dulu soalan. Berdasarkan maklumat di atas, ingat maklumat ataupun kita panggil sebagai stimulus ini perlu diperhati dengan teliti sekali. Cerita apa? Masjid Aktaqwa, Kua, Kuala Lumpur, Qiyamul Lail Perdana contohnya. Sebagai penganjur program Qiyamul Lail, anda sekarang duduk sebagai penganjur program. Jelaskan tiga saranan Ah, ini yang kita sebut sebagai analitik tadi. Uh -huh. Tiga saranan anda untuk menarik penyertaan orang ramai menyertai program. Selalu saya pesan pada anak murid saya, uh, orang yang mempelajari syariah ini kena hidup dalam bersyariat. Uh -huh. Supaya idea ini akan terus akan terjelma bila dia memang dah biasa melakukan kiamulail, mm -hmm. jadi dia akan bagi idea macam mana nak menarik minat supaya lebih ramai lagi menyertai kiamulail. Agak-agak senang tak Afiq soalan macam ni? Mungkin senang, ah, mungkin yeah. juga sukar bagi pelajar-pelajar juga. Ya, okay. ah, yeah, Afiq. Cuba. Ah, baik kita tengok jawapannya. Wah, tengok mudah tak? Mm -hmm. Kalau kita tengok tadi, ah kita tengok soalan eh. Dia kata dalam soalan ni kata dia diadakan di tempat dewan solat utama pada 1 Disember masa 3.30 petang Ustaz Zakaria siapa pula Ustaz Zakaria ni. Mm -hmm. Saya pun tak kenal tak apa. Mm -hmm. Yang penting kalau pelajar kenal kenallah tak kenal tak apa. Mm -hmm. Semua muslimin muslimat dijemput hadir. Kalau agak-agak cuma tepek kat sini mm -hmm. siapa yang tahu. Jadi tengok caranya macam mana kita menjawab. Contohnya menyebarkan maklumat penganjuran Qiyamulail. dah dapat markah dekat situ. Lepas tu hurai sebab dua markah ini adalah daripada isi dan juga huraian. Uh -huh. Dan apa huraiannya? Secara meluas ha, tengok dia nak buat kat mana? Melalui media elektronik. elektronik. Masukkan dengan anti masukkan dalam NTV7. Hmm. Contohnya ada kiamul lail. Jadi ramai yang akan datang. Okey, menjemput pemimpin kiamul lail yang terkenal. Siapa yang terkenal? Terpulang pada pelajar-pelajar. Pelajar-pelajar bubuh je nama siapa, tak bubuh pun tak apa, tapi ada yang berkaliber. Maknanya kita fahamlah. Bila berkaliber contohnya, contohnya lah kita nak buat kiamul lail di semap Kajang. Kita jemput Afiq. Agak-agak ramai tak yang nak datang. Ah, Kenapa pasti ramai? Sebab apa? Sebab ada ada selebriti hmm. di situ, ya. Eh? Baik. Okey. Seterusnya, boleh, tak ada masalah. Itu idea pelajar. Kita terima ia sebagai jawapan. Baik. Seterusnya, menyediakan kemudahan selesa, penghawa dingin. Macam tak logik nak kiamu lain bagi penghawa dingin, tapi betul juga. Ha, betul juga boleh juga. Itu idea kita terima seadanya. Baiklah, inilah antara cara menjawab analitik. Pastikan anak-anak pelajar bila dia ada nombor, ni nombor 2 3 1 dan sebagainya, biasanya 2 3 macam tu jawab dengan cara nombor. Okey, saya rasa saya perlu buka soalan pada Mm pada pelajar-pelajar yang ada di studio. Okey silakan. Apa -apa uh, ada apa-apa soalan? ada apa-apa soalan tak? Ya yes, ada kawan yang bertanya ke nak bertanyakan wakil kepada kawan ke? Okey kalau ah. belum lagi kita teruskan Afiq. Boleh. Kita teruskan kepada jenis yang kedua iaitu mm -hmm. holistik. Ah mm -hmm. beza antara dua ini. Satu analitik, satu holistik. Kalau Boleh. tadi analitik kita bubur nombor, buat satu, dua dan tiga. Sekarang holistik. Holistik ini pula ada empat markah dan enam markah. Kalau uh -huh. tadi enam markah, dia nak tiga. Uh -huh. Kali ini soalan holistik contohnya. Aa, apa yang perlu? Isi fak, uh, huraian, huraian lengkap, penerangan huraian lengkap, kesimpulan ringkas dan juga kesimpulan lengkap. Jadi anak-anak pelajar, anak-anak pelajar boleh menjawab dengan cemerlang menggunakan kriteria ini. Okey baiklah. Kita tengok contoh supaya anak-anak lebih faham. Dan satu lagi sebelum tengok contoh, selalu anak-anak pelajar risau. Saza, dalil ni nak hafal al-Quran satu buah ke? Hmm. Ah contohnya tak perlu. Dia boleh ayat al-Quran, boleh maksud ayat al-Quran, boleh mafhum dan seterusnya. Jadi anak-anak pelajar jangan risau dengan dalil ni. Tak payah hafal Quran. Nak hafaz pun tak apa. Ya. Hmm. Eh? Okey. Last kita tengok untuk buat kesimpulan, eh selain daripada tu. Macam mana kita nak buat kesimpulan? Sebab dia ada kesimpulan lengkap dan juga ada kesimpulan ringkas. Macam mana kita nak buat? Ingat relevant kepada isi dan huraian. Jangan tulis kembali huraian ataupun stimulus atau dengan kata lain mengulang. Memang memang tak boleh, eh? menjelaskan tentang cadangan baharu itu uh, kesimpulan. Bentuk ayat mungkin kadang-kadang boleh berupa pengajaran. Gunakan kata sendi kabus tadi yang kita belajar mm -hmm. untuk melengkapkan kesimpulan supaya menjadi kesimpulan yang lengkap. Jadi anak-anak pelajar, sekali lagi anak-anak sekali lagi saya tegaskan sebenarnya soalan kebat tak susah mana pun dan saya pasti anak-anak yang enam orang ini telah menguasainya dan anak-anak pelajar di luar sana juga telah menguasainya yang penting bila kita men menjawab soalan kebat ini pastikan ada rangka jawapan dan mengandungi enam kriteria yang telah kita tetapkan supaya anak-anak tidak terlepas walaupun satu markah sebab dalam soalan kebat ini sebenarnya membantu calon untuk mendapat markah yang lebih lebih baik dia boleh dia adalah respon yeah. terbuka uh -huh. dan boleh direka ataupun diberi idea dengan spontan. Baik okay. ustazah terima kasih di atas tunjuk ajar dan juga pesanan buat calon-calon SPM di luar sana. Baiklah saya nak pesan kepada anda Uh, semua supaya apa saja uh, ajaran maupun teknik skill yang ditunjuk ajar daripada Ustazah Nur Liza dapat memberi manfaat kepada anda semua dan supaya anda memperolehi keputusan yang cermelang pada SPM. Tidak lama lagi. Baiklah, sebelum tu saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pelajar-pelajar jemputan yang bersama dengan kita daripada SMA Persekutuan Kajang. Dan terima kasih lagi sekali kepada Ustazah Nur Liza dan kepada Cacalon SPM. Semoga kita berjumpa lagi di episod seterusnya terusnya dan jangan lupa untuk hashtag kita jaga kita. Jangan lupa SOP macam langkah-langkah yang saya sebutkan tadi. Baiklah kita jumpa lagi esok dengan subjek bahasa Melayu pada waktu yang sama dan siapakah host esok dan siapakah guru esok kita jumpa pada episod seterusnya. Kita jumpa lagi esok semuanya dalam road to success SPM 2020. Bye bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum pada anak-anak yang akan Menduduki peperiksaan SPM 2020 Semoga dapat menjawab soalan Dengan tenang Dapat menjawab dengan lancar Usaha, doa, tawakal InsyaAllah anak-anak akan berjaya Selamat menjawab soalan SPM 2020